Your team is picking. Selamat di dalam perut. Nama saya rumah saya. Kilah Mas and Angel snack juga. The Southern Seas are my salam, domain. Hadir balik. Waalaikumsalam. Nanti saya tolong makankan ya mas. Epsida. Et Akila, Ki, Hem, Maju. Et Akila, Ki, Dokleh Gitu Boh, Gawe Nok J-U-G-O-K. Hem kerja belum siap. Lala guys. Jugo. Nok Jugo. Nah Jugo. Kenapa dia jugok ain lain? Kenapa ain type jugok dia baca gitu? J besar kok. Nok Jugo. At Sida Gapo Abe. Whether you're human or AI, let's band together for harmony. At Sidaka. Can't fight the beat. Jugo. Music to my ears. At Keong and Exit, garis bawah kemini, biar lucu. Jugo. Jugo. J-E-K-O-K. Kawe Nok Jugo. You're out of tune. Launch attack. Can't fight the beat. Jugo. J-U-G-O-K. Dah ah tekanan saya. Can't fight the beat. Ain jer-jer dia baca Jugo gitu. F Akila. Emoji tuh rapat dengan Jugo. Ain punya Jugo yang lain dari yang lain. J U G O K. Kawe Nok J U G O K. Gembira, terima kasih Gembira. Baby Lion. Masya Allah. Gembira. Alhamdulillah. Alhamdulillah. May God bless you Gembira. Semoga Kak Wina dipanjangkan umur, diberikan okay, kesehatan yang sehat selalu. Kita dah. Ui, kita dah 80 ribu dah Kak Wina. Oh my god Kak Wina. Lagi sikit je kot. Baby Lion solo dari Kak Wina. Thank you, Kak Wina. Lupa saya nak cakap sold out, dia cakap dulu. Siapa doh Kak Wina ni? Kak Wina lah yang paling cantik. Paling cantik, menarik, dia tarik kau memang the bomb.
Ada nak naik jet pejuang. 13 item sold out. 13 item sold out. Orangnya. Terima kasih Kawina. Pejuang berkuasa sudah. Jet pejuang tak tahu lagi siapa. Tak tahu siapa yang akan ambil jet pejuang tu. I don't know. Saya nak tengok juga jet pejuang lama tak tengok jet. Okay, jualan jet dibuka. Dibeli. Lama tak tengok perjualanan pula dah. Jet terbang tu. Jet pejuang ni berkuasa kuda pelajuan mencapai 100 km per hour. Mencapai 100 km per hour eh. Thank you Kawina. Ya Allah, jatuh aku. Rasa macam mimpi je hari ni. Dijamin berat ditampung sampai 100 kilo. Rasa macam mimpi. Aksi dah kuda api tu. Let's jam. Aksida apa main berat-berat ni. Percaya pada rezeki itu yang selalu kamu cekapi mudah. Kami galeri jet menyala juga. Jet pejuang ini sangat berguna untuk membawa anak ke sekolah. Betul. Di samping melihat lelaki Ensem dari atas. Akeong NZ garis bawah gemini hahaha. Tengah busi borat pasal kawinok JNKOK tiba-tiba meong lalu. At Larissa Yerba. Ya Allah. Di samping melihat lelaki ensem dari atas. Hahaha nak jadikan juga. Tak apalah agak-agaknya yang akan letak nama dekat jet tu kan. Perjuangan jet dibayi, perjuangan. Dibayi 3 jet free JJ. Saya tengah menjadi seller ni. 3 jet? Hah? 3 ke 1? 3 siapa nak isi woi? Amboi mas. Satu jam. Kan terbangnya 3 betul sekali. Oh iyalah. Mas buat combo. Ice promoter baru kerjanya. Kalau masuk. Kita masuk belakang pula. Allahumma raja. 3 jet free cookies guys. Okay. 3 jet free cookies eh. Tiga tu. At si gadgetnya keluar 3 ketul sekali. Baik dia beli je cookies tu. Semangat long, good night all. This is business happy. Oh business happy, okay. Business boleh. Akeong WIN aterin kasih kakmina. Berkah terus ya. Akeong WIN anunait kakmina. Good night, Kak Wina. Kak Wina! Berkat terus, Kak Wina. Kak Wina, thank you! Woi, lagi santai, kawan. Thank you, Remixer. Good night, Kak Wina.
Terima kasih kau Wina. Ya Allah kau Wina dulu banyak ni kau Wina. Terima kasih kau Wina. Lah. Terima kasih Kak Wina. Off the stage. Can't fight the beat. Oh. Bestnya tengok galeri menyala. Triple kill. Akeong F Asih 350. Waalaikumsalam kok. Nace. Kita nak kasih full lah galeri kita. Minyak. Saya habis lah satu lagi. All I know is that I belong here. Habis. Baru nak save this. Savage! Haa, biniat je guys. Aduh, boleh lah guys. Dia tak boleh. Point tak ada juga ni. Semangat push along. Wow, menang lagi. Menang dah, alhamdulillah. MVP. Yeah. Guis Gaming Lang BRPA kali tukar dalam 1 minggu. Makin pro lah bang. Guys, Gaming Lang berapa kali tukar MVP dalam 1 minggu? Seminggu sekali kak. Setiap hari Isnin. Saya target kalau dapat 100k malam ni okey kot. 100k gaming kan. Gaming seminggu sekali. 100k lupa malam ni. Besok. Macam rank dulu-dulu. Wow. Boleh join? Boleh. Boleh, tidak masalah. At sida. After this, after this. Potong selai rambut tapi dekat barber. Nak tengok reaction dia macam? Let's go. I nak new style TikTok.
Selai saja yang potong. Hari ini kita Ya Allah, saya tak ban lagi. Ayabusa, Sanjo. The enemy is picking. Wipe out all the injustice in the world. Please pick a hero. To live is to trick the Reaper. In Harmonia, my arrow flies towards hope. Stars brought us here. The enemy is picking. Test. Alpha is online. Time tells all. Your team North is girl. Picking. Siapa yang pengedar tuh? Kali. Woi, lagi santai kawan. Siapa pengedar tu? Pengedar apa? Saya tengok gambar tu kan, ada braces. Jadi muka sekali kan sekarang tak ada braces. Jadi macam janggal. Macam janggal. Sun rises when I give the word. Yang main chip tuh ganas nama. Oh, pengedar tanda. Mana saya tahu ni random lah. Dadah dua. Pengedar dadah eh. Teguk je lah nama dia. Kejayu! Woi, lagi santai kawan. Gara-gara pebot. Ayam ketu. Apa? Bunyi apa? Siapa? Asal-asal. Kenapa guys? Why? What happened? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Senyuman tu. Kenapa CJ baru dengan penampilan baru gitu? Alele. Alalala, ada CJ baru pula. Boleh? Wishlist penuh, wishlist pula apa? Galeri penuh, kita buat JJ baru, JJ panjang. Oh, iya. Can't fight the beat. Sometimes music is chaos. If we work together, the chorus will result. Pedihnya. Can't fight the beat. Apa yang sakit sangat ini? Asyik mati dulu je. Can't fight the beat. Buffer was near first blood. Datang.
Can't fight the beast. Let's see how it plays. Dia bunuh dia balik sebab dia bunuh saya tadi kan. Eh, saya lag ke? Tak kan? Initiate retreat. Can't fight the beast. Crush the tempo. Okay, G. Kalau level cuy. Can't fight the beast. Kenapa? Ada nak bagi jet ke? Nak kacau abang boye. Boleh. Kan nak bagi jet tadi. Adik bosan lah. Bosan. Bosan. Tengok Netflix. Abang kalau bosan apa-apa tengok. Mau nak bagi jet. Hello, hello Emir. Hello. Ooh. Sangat biadab dia. Abang jom tengok ipar adalah maut. Abang jom tengok ipar dah tengok. Sudah tengok. Abang sudah tengok. Hi, hello. Wah, laju Mas. Mas laju je Pantan nampak yang handsome, laju je. Can't fight the beast. Push the tempo. Kena lagi. Sorry lah Emir eh. Emir sorry tau. Biasalah Emir. Dia berapa jam tu? Dah berapa jam bang? 2 jam setengah baru. Saya on behalf kamu ho. Oh, okay, okay. Okay, kamu tanya dia. Interview dia. Interview dia, mas. Cepat. Emel. Cepat lah, mas. Mas konon terpaling kering tu. At Akila, apa sakit we? Sampai retri benda tu tak adalah kan. Gila betul. Kerabin Texas Doba. At Akila, Afi. Aduh hilang dah MA Mas. Aduh tengok Mas tak jaga lah Mas.
Hilang deh, Eme. Oh, ada deh. Oh, ada. Dikabarkan. Ada deh. Okay, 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 okay. Mantap, Me. Saya suruh Mas jaga kamu. F hanya Noah KFC-nya siap tanya mas itu buka si kedai malam-malam dunia. Emery Charger Sosu. Sake! Api. Gempa domia biasa-biasa je deh. Biasa-biasa je. Meh. Akulah. Oh meh, ada mana meh? Famous selama Citu nanti. Meh, ada mana meh? Meh. Meh, masa pandai jogging dan maraton. Hey, mermas nak pandai jogging dan maraton. Mak je, aduh meh. Lepak meh. Mak kat dia meh. Member langsung. Ember single X. Ember single lagi guys. Bagi lah, dekat eh meh. Jom, jom, lepak meh. Mamak jom, mamak jom. Etsida bongok yang sampai stop. Akit! Ah, sorry, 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 sorry. Okay, sorry. Eh, best single lah, guys. Eh, lepak dulu meh. Okay, sah. Yeay, nasi minyak. Minyak siapa emas ke? Minyak siapa emas ke? Kebetulan. Nasi minyak, bila, esok, okay. Yeay, makan nasi minyak, auto book flight. Beri ye. Kompang di palu pengantin baru. Ah, Keong. Saya nak fahami dululah. Saya malas nak layang fight lah. Emer Masna boleh 5 round jogging. Wadih, gila binatang ni. Suka maraton 5 km. Api pedih sangat dia ni, ya. Emer Masna boleh jogging sambil berzapin. Limited dia tu. Lagi takut dengan Emel kat sini, gila. Lagi Emel takut lepak sini, doh. Etui, etui. Ngoklah korang. Can't fight the beat. Crush the tempo. Akeong MF garis bawah Gemini. Kart atas dia nanti. Kami mana makan orang. Kart lari saya. Music to my ears. Pedih tu dia ni punya ni apa. Kalau ada apa saya boleh sponsor video saja bagi tahu awal-awal. Ya Allah tak dapat. Saya sponsor air mineral Masna ini. Ed Akira, aku bareng Budi.